Tak mesti buat apa? Ha? Tahu. Tapi tadi dia pecut. Nak ketat habis lah punya ni tu. Drive. Batin. Sudah. Sawak. Tangan aku tak boleh pegang sawak. Baiklah, sawak tu. Wih, dahsyat boleh hand main ni. Wuih. Oh, bebek. Wuih, ganasnya. I like. Hãy nè. Ôi bê. Quá chê nè. Cậu tao nè. Tin. Oh baby. Ketuk ikan dengan tempur. Nanti ketuk tempur. Butik-butik sampai. Penuh ikan tengah air besar. Boleh. Kan kamera dulu dekat ikan. Tacing. Apa perasaan anda? Hanya mesin ni yang boleh cakap. Ni semua racun. Okey, tahniah. Tolonglah pacu. Cok raya. Eh? Cok raya. Kan. Tak pacu pun. Cok pacu. Cok raya. Cok raya. Cok raya malah jual. Ini aku tak larat ni. Nak jari. Nak jari. Dah habis lah. Bukan nak sana. Oh, patutlah pelik.
Stres lah abang belah sana. Ha? Abang belah sana stres. Ini lawa tu kaya lawa. Badan tak jual ni, dia kira dosa dah jual. Baik, aku cakap. Cukup raya. Pati ni. Ya, mau. Pati cukup raya. Bagus, saya ada dapat. Kejap. Tak ada pun kena. Ni diam. Takut lekang. Takut lekang. Eh, sini lah, backlight. Oh. Oh, bebek. Kita punya ekor. Neko. Dah. Okey. Dah record dah. Tengok bawah. Dah.